Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Rosmadi. Kita sambung pada faedah. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa adam naf'a bihi wa bi'ulumi fid darain amin. Faedatun tu'tabaru qimatul misli wa ta'ami fi zamani bihalatil ikhraji alal asah. Tu'tabaru diambil kira atau dinilai qimatul misli, harga barangan yang mempunyai bandingan. Al-misli itu jadi satu barangan, dia ada perbandingannya. Misalnya lembu kan, ada standar harganya. Kambing, berah, apa tu semua, itu kan ada bandingannya. Maka barang-barang yang ada bandingannya ni, akan diambil kira nilainya tu bila. Nilainya tu di mana? Kalau daripada sudut masa, barang-barang misli dan juga makanan, seperti misalnya kita nak kena bayar dam dengan cara mengeluarkan makanan untuk fakir miskin misalnya. Itu kan makanan itu kan ada harga dia. Jadi harganya tentu kadang-kadang antara satu tempat dengan satu tempat yang lain berbeza. Antara satu masa dengan masa yang lain berbeza. Jadi macam mana? Kita nak tentukan harganya, yang kita nak ambil kira lagu mana? Harga semasa dia di mana? Harga semasa apa? Itu macam mana nak cara tentukannya? Kita baru akan diambil kira qimatul misli, harga barang yang ada bandingannya, wat ta'ami, dan juga harga makanan, fi zaman, daripada sudut masa, bihalatil ikhraj, dengan semasa keadaan, dengan harga semasa ketika mengeluarkannya. Jadi ketika kita bayar, maka akan dikira harga semasa kita bayar, bukan semasa berlaku pelanggaran. Jadi seperti itu. Jadi katakanlah berlaku pelanggaran misalnya pada 9 Zulhijjah. Kemudian kita bayarnya bila? Kita bayarnya katakanlah 12 Zulhijjah. Maka harga yang diambil kira tu harga semasa kita membayarnya, semasa kita menjelaskannya, iaitu pada harga semasa 12 Zulhijjah, bukan semasa berlaku pelanggaran. Itu dia. Jadi akan diambil kira harga barangan yang misli, yang ada bandingannya, dan juga makanan yang mana makanan itu apa? Kita keluarkan untuk sebagai apa, misalnya bayaran dam misalnya. Itu daripada sudut masa dengan harga semasa ketika dikeluarkan. Alal asah, mengikut pandangan yang asah. Jadi ada apa, muqabilnya adalah iaitu harga semasa kita melakukan pelanggaran. Tapi yang mu'tamad itu adalah harga semasa dikeluarkan. Wafil makan, tempatnya pula bijami'il haram, di semua tanah haram. Di semua tanah haram. Jadi tak kisahlah pelanggarannya di mana, maka yang diambil kira daripada penilaiannya, dalam penilaian harganya itu adalah harga semasa kita mengeluarkan di tanah haram. Begitu. Jadi seperti itu keadaannya. Wa fil makani bi jami'il haram. Kenapa yang diambil kira seperti itu? Li'annahu mahallu zabhi. Karena sesungguhnya tanah haram itu tempat kita menyembelih. Tempat kita menyembelih damsa ni. La bimahallil itlafi alal mazhabi. Tu bukan di tempat berlakunya itlaf, pengerosakan yang menyebabkan kita kena bayar dam tadi tu. Alal mazhabi, mengikut mazhab, ni mengikut pandangan yang mu'tamad dalam mazhab kita, mazhab Imam Syafi'i. Itu alal mazhabi, bukan alal zahabi. Tertinggal mim, jatuh mim kat situ. Alal mazhabi, mengikut pandangan yang mu'tamad dalam mazhab. Jadi kalau sanaya qimatul misli,
dan juga makanan, maka yang diambil kira adalah harga semasa kita mengeluarkan, harga semasa kita membayar, dan juga di tanah haram. Jadi terikat kat situ. Harga semasa kita membayar daripada sudut waktunya, kemudian daripada sudut tempatnya dah di tanah haram. Itu terikat kat situ. Jadi seperti itu keadaannya. Ini mengikut mazhab Imam Asy-Syafi'i. Ini untuk barangan yang al-misli tadi, barangan misli dan juga barangan makanan. Wa ghairul misli, wa ghairil misli, maaf. Wa ghairil misli, ait wa tu'tabaru qimati ghairi wa tu'tabaru qimatu ghairil misli, barangan yang tidak ada perbandingannya, barangan yang tak ada bandingannya lagu mana? Misalnya apa nama, dia merosakkan kemah di padang Arafah misalnya. Itu contoh. Jadi dia merosak kemah di padang Arafah itu kan ghairul misli. Itu ghairul misli itu maksudnya perabot-perabot ke barangan-barangan yang unik, yang tak ada padanannya. Yang tiada padanannya, macam seperti mungkin apa nama, merosakkan kemah ataupun apa, merosakkan kemah padang Arafah lah misalnya kan, milik jemaah lain. Jadi ada jemaah lain duduk di satu kemah, tiba-tiba dia rosakkan kemah tu, misalnya macam tu. Itu contoh. Sebab kemah ni kan khas di padang Arafah, tentu harganya berbeza dengan harga di tempat yang lain. Dan juga kemudian dengan kemah ni tentu apa nama, ada keistimewaan. Ada keistimewaan, harga di Arafah tidak sama dengan harga di Mekah. Harga pengrosakan ketika wukuf tidak sama dengan harga seandainya dia dirosakkan ketika bukan wukuf. Jadi macam mana? Jadi tak ada bandingannya. Ni kemah yang khas ada setahun sekali je. Wa ghairul misli, dan yang tiada bandingannya. Barang yang tiada bandingannya ni, tu'tabaru qimatu fi zaman bihalatil itlaq. Maka akan diambil kira harga dalam masalah masanya itu bihalatil itlaq, semasa dirosakkan. Sebab harga kemah di padang Arafah pada waktu wukuf 9 Zulhijjah tentu berbeza dengan harga kemah pada waktu-waktu yang lain. Sebab pada masa berlakunya wukuf, semua orang akan cari kemah. Semua orang akan cari kemah, maka harganya tentu akan lebih mahal. Maka macam mana? Ini tak ada bandingannya nih dengan masa-masa yang lain. Akhirnya akan diambil kira harganya itu bisa bihalatil itlaq, semasa dirosakkan itu. Lal ikhraj, bukan semasa dia ganti. Jadi kan dia, karena dia rosakkan kemah orang kan dia kena ganti. Maka harga yang mana diambil kira, semasa dia nak ganti itu ke atau semasa dia merosakkan? Akan diambil kira harga semasa dia merosakkan tadi. Alal asah, mengikut pandangan yang asah. Wa fil makan bi mahallil itlaq, dan pada tempat pula adalah harga bi mahallil itlaq, harga di tempat berlaku perosakan. Sebab tak sama harga kemah di padang Arafah dengan harga kemah yang katakanlah di Mekah misalnya. Tak sama harganya, maka akan diambil kira harga semasa dia rosakkan. Sebab ini kemah tak ada bandingannya. Kemah ini hanya ada di padang Arafah pada waktu wukuf. Maka tertentulah ketika itu apa? Dia itu tidak jadi barangan misli. Jadi barangan yang tiada bandingannya. Akhirnya untuk harga penggantiannya itu adalah semasa dirosakkan dan juga di tempat berlakunya pengerosakan tadi. La bil haram, bukan harga di tanah haram. Alal mazhabi aidan, ini mengikut mazhab Imam Asy-Syafi'i juga. Intaha dalam kitab Al-Iqna. Faidatun yajibu sarfud damil wajibi ila masakinil harami hatta nahwi jildihi. Wajib sarfu, mengagihkan dam yang wajib itu. Jadi pelanggaran haji yang dikenakan dam itu, maka wajib mengagihkan bayaran dam wajib itu
ila masakinil haram, kepada orang-orang miskin di tanah haram. Kepada orang-orang miskin di tanah haram. Hatta nahwi jildihi, sehingga bahkan seumpama dengan kulit binatang bayaran dam tadi tu pun, jadi pun juga kena diagihkan kepada masakinil haram, kepada orang-orang miskin di tanah haram. Jadi bukan saja dagingnya yang kita agihkan kepada orang miskin tanah haram, sehingga bahkan dengan tulangnya, dengan kulitnya, semuanya kita agihkan belaka dekat orang-orang miskin di tanah haram. Jadi seumpama dengan isi perut misalnya kan, seumpama dengan dia punya apa, dia punya hati, seumpama dia punya limpa, seumpama dia punya kulit, tulang dan lain sebagainya, itu kita agihkan belaka dekat orang-orang miskin di tanah haram. Wa tajibun niyatu 'inda tafriqah, dan wajib kita berniat ketika kita mengagihkannya. Jadi berniatnya itu bukan semasa kita menyembelih saja. Semasa kita menyembelih itu ya memang kita berniat untuk bayar dam. Berniat sembelihan untuk membayar dam. Itu semasa menyembelih kita berniat. Kemudian ketika kita mengagihkannya pun juga kita kena berniat. Berniat mengagihkan daging ini sebagai bayaran dam. Jadi niatnya itu 2 kali. Sebab sembelihan kalau tak ada niat tidak sah. Nak jadi sembelihan ke apa? Mesti kena ada niat. Sebab sembelihan kan banyak. Ada sembelihan sunat, ada sembelihan nazar, ada sembelihan saja-saja kan. Saja nak makan misalnya kan. Jadi nak membezakan mana yang ibadah, mana yang adat, nak membedakan mana yang ibadah dengan ibadah yang lain kan, itu mesti kena ada niat. Maka ketika kita menyembelih kena berniat untuk membayar dam. Sembelihan ini sebagai sembelihan membayar dam. Dan ketika kita mengagihkan pun juga kita kena berniat. Agihan ini sebagai agihan bayaran dam, bukan agihan saja-saja. Bukan agihan sebagai hadiah. Sebab kalau agihan sebagai hadiah, kita tak tertentu nak bagi dekat siapa kan. Agihan sebagai hadiah, nak kita bagi dekat orang kaya tak kisah, nak bagi dekat anak beranak tak kisah, sebab hadiah. Ataupun juga agihan sebagai sembelihan sunat pun juga, itu pun juga berbeza keadaannya. Tidak mesti kita mengagihkan kepada orang-orang miskin. Hanya sebahagian sahaja, katakanlah kita sembelih dapat misalnya daging misalnya 100 kilo misalnya. Maka dagingnya tu sahaja yang ada sebahagian daripada 100 kilo tu yang kita mesti kena agih dekat orang miskin kan. Sementara dengan kulitnya, dengan tulangnya tu kan bahkan boleh je kita bagi dekat yang lain. Bahkan dagingnya pun boleh je kita bagi dekat yang lain. Janji sudah ada yang kita bagi dekat orang miskin. Nak kita makan sendiri pun tak kisah sebab sembelihan sunat kan. Tapi kalau sembelihan yang wajib seperti dam ini, kan, dia mesti kena diagihkan semuanya kepada orang miskin. Lebih-lebih lagi dam wajib. Kalau dam wajib bukan sekedar orang miskin di Lepek, orang miskin di Pasir Mas, orang miskin di Kelantan, tapi bila dam tu ada dam yang wajib, maka hanya tertentu pada orang miskin di tanah haram. Maka ketika kita agihkan daging, tajibun niyah, wajib juga kita berniat ketika kita mengagihkannya. Sebab untuk membezakan ini agihan daging sebagai apa? Apakah sebagai bayaran dam wajib? Apakah sebagai sembelihan sunat? Apakah sebagai hadiah dan seterusnya? Maka wajib berniat ketika kita mengagihkannya juga. Wa tujzi'u qablaha biqaidi hasabiq bizakah. Dan memadai wa tujzi'u qablaha, dan memadai qablaha, sebelum kita mengagihkannya. Jadi sebelum kita agihkan kita dah berniat awal-awal. Jadi bukan setiap kali kita mengagihkan lalu kita berniat, kita agihkan dekat si fulan, kita berniat. Kita agihkan dekat si Alan, kita berniat. Kita agihkan dekat si apa, kita berniat. Bukan itu okey, itu tak ada masalah. Tapi boleh juga kalau kita niatkan sebelum pengagihan tadi tu. Jadi sebelum pengagihan tu kita niat lebih awal. Jadi sebelum kita misalnya katakanlah kita nak mengagihkan pukul 10.
Pukul 9.50 tu kita berniat misalnya. Kita niat nak mengagihkan daging untuk sebagai bayaran dam wajib. Itu tak ada masalah. Tu tak ada masalah nak niat lebih awal sebelum pengagihan. Yujzi'u memadai. Memadai. Kita meniatkan sebelum pengagihan tadi. Biqaidi hasabiq bizakah. Dengan qaid yang terdahulu dalam perbahasan agihan zakat. Iaitu tidak ada diselangi dengan niat yang lain. Jadi ketika kita nak agihkan zakat, kadang-kadang kita nak bagi zakat dekat 100 orang. Jadi kalau nak berniat seorang-seorang ketika kita agihkan dekat A, kita berniat. Ketika kita bagi kat B, kita berniat. Kita bagi dekat C, kita berniat. Ketika kita bagi dekat D, kita berniat kan. Katalah kita nak bagi dekat 100 orang. Kan lama macam tu. Dan penat. Jadi macam mana? Jadi sebelum kita agihkan zakat, sebelum kita bagi dekat A, kita dah berniat. Aku ni nak bayar zakat. Aku ni nak agihkan zakat. Maka kita berniat pada ketika itu sekali je kita berniat, kita bagi ya. Terus A, B, C, D sampai seterusnya 100 orang. Itu boleh macam tu. Tapi dengan syarat, tak diselangi dengan niat yang lain. Misalnya, kita bagi zakat dah dekat A, B, C. Kemudian bila sampai dekat D, kita tengok D ini bukan asnaf. D ini tak layak jadi asnaf. Hanya Pak, kita pun niat, ni dekat D ni aku bagi hadiah je. Misalnya. Itu kan ada selangi niat yang lain. Ada diselangi niat lain. Maka bila dia nak bagi zakat dekat si I, dia kena meniatkan dengan niat mengagihkan zakat dekat I. Pula macam tu. Sebab ada diselangi niat yang lain. Itu satu. Yang kedua, syarat yang kedua, tiada perbuatan yang memutuskan niat tadi tu. Jadi niatnya nak mengagihkan zakat. Tahu-tahu dia tak pergi mengagihkan zakat pun. Tahu-tahu, dia pergi mana? Dia pergi buat benda yang lain. Dia pergi apa? Dia pergi semayang, katakan saja macam tu. Jadi sebenarnya, bila dia nak mengagihkan zakat, dia teruslah mengagihkan zakat. Kalau seandainya tempat tu jauh, dia perlu naik kereta tidak akan memutuskan niat dia. Sebab itu bukan perbuatan yang memutuskan. Sebab itu ada sarana untuk dia sampai ke tempat pengagihan zakat. Tapi kalau seandainya dia buat benda lain yang tak ada kena-mengena dengan pengagihan zakat. Contohnya seperti misalnya, dia niat nak mengagihkan zakat, tiba-tiba dia semayang. Semayang duha misalnya. Ini tak ada kena-mengena dengan pengagihan zakat. Maka itu akan memutuskan niat dia. Maka bila dia nak mengagihkan zakat, betul-betul dia kena berniat balik. Ini yang disebut dalam kaedah fiqh. Al-i'rad, al-istighalu bi ghairil maqsud, i'radun anil maqsud. Kita menyibukkan diri dengan benda yang bukan kita niat. Itu ada sama saja berpaling dengan niat. Berpaling daripada niat. Maksudnya, sama saja kita batalkan niat kita. Ni kita niat nak mengagihkan zakat, tahu-tahu kita buat benda yang lain. Itu namanya al-ishtighal bi ghairil maqsud. Maka kesimpulannya, natijahnya, i'radun anil maqsud adalah sama seperti dia membatalkan niat dia. Itu dia. Itu kait yang sudah terdahulu dalam masalah zakat. Jadi, dalam masalah pengagihan dam yang wajib ni pun juga seperti itu. Tidak diselangi dengan niat yang lain, yang pertama. Dan yang kedua, tak ada perbuatan yang memutuskan niat. Titik. Wa zahiru kalamihim, dan zahir daripada ucapan mereka ni, keterangan para ulama yang di atas itu tu. Anna dzabha la tajibu lahu niyah, bahwasanya ketika menyembelih itu tak wajib berniat. Wa huwa muskilun bil udhiyah, dan ini ada satu benda yang muskil dalam masalah penyembelihan. Sebab penyembelihan itu wajib kena berniat. Wajib kena berniat. Ini jadi muskil dengan masalah penyembelihan. Sebab kalau kita hanya ikuti zahir daripada ucapan keterangan mereka di atas itu, seakan-akan masa menyembelih tak wajib berniat. Yang wajib berniat ketika mengagihkan. Illa ayyu faraka, hanya saja sebenarnya ada perbezaan di sini. Ada perbezaan di sini. Maksudnya ada perbezaan bukan seperti yang dipahami daripada zahir ucapan mereka. Maksudnya niat itu hanya wajib ketika mengagihkan, tak wajib ketika menyembelih. Bukan seperti itu.
Illa ayyufaraka, hanya saja di sini ada dibezakan. Kenapa disebutkan ketika mengagihkan tu perlu berniat juga. Selain kita ketika menyembelih perlu berniat, mengagihkan juga pun perlu berniat. Kenapa dibezakan seperti itu? Kenapa tidak disatukan saja perbahasannya? Kenapa perlu dibezakan? Ditambahkan pula keterangan wajib berniat ketika mengagihkan. Seakan-akan masa menyembelih tak wajiblah jadinya. Niatnya ketika mengagihkan. Illa ayyufaraka, hanya saja bahwasanya dibezakan di sini, maksudnya dibezakan, maksudnya diterangkan pula di sini wajib berniat ketika mengagihkan itu apa? Bi annal qasdahuna, bahwa maksud niat di sini, maksud kita berniat di sini, niat apa? Niat mengagihkannya itu adalah i'zamul haram bi tafriqatil lahmi fihi. Yaitu mengagungkan tanah haram dengan mengagihkan daging di tanah haram. Maka apa? Wajib iqtiranuha bil maqsudi duna wasilatihi. Maka wajiblah kita menyertakan niat itu, menyertakan pengagihan dengan menyertakan niat itu dengan pengagihan tadi. Ketika mengagihkan wajib disertakan niat. Sebab tujuannya dah untuk membesarkan tanah haram. Mengagihkan dam wajib di tanah haram. Maka wajib kita menyertakan niat dengan barang yang kita buat tadi itu, dengan pengagihan tadi itu. Duna wasilati, bukan sekadar ketika kita buat wasilahnya, sarananya, yaitu sembelihan. Bukan sekadar ketika kita menyembelih kita berniat, tapi juga kita berniat ketika mengagihkannya. Sebab pengagihan daging ini, untuk pengagihan dam ini untuk orang-orang miskin di tanah haram itu adalah untuk mengagungkan tanah haram. Summa iraqatud dam wa summa iraqatud dam, dan juga wasamma, bukan wasamma, dan juga di tanah haram itu iraqatud dam, ada pengaliran darah. Jadi seperti itu. Jadi bukan sekadar pengaliran darah, lakinnaha fida'un anin nafsi. Bahkan juga ianya adalah bukan lakinnaha ya, sepatutnya suasamma iraqatud dam likauniha. Itu jatuh waw pula kat situ. Wasamma, dan di sana juga ada iraqatud dam, ada penyembelihan, pengaliran darah atau penyembelihan binatang dam tadi tu. Likauniha, karena keadaan dam itu dah fidaan anin nafsi, sebagai tebusan kepada diri yang melanggar. Maka ketika kita menyembelih, kita wajib berniat untuk bayar dam. Ketika kita mengagihkan, kita wajib berniat untuk mengagihkan sebagai bayaran dam. Wala takunu kadzalika, maka tidak menjadi yang demikian itu, artinya tidak menjadi ibadah yang sah yang demikian itu, illa in qaranat, melainkan jika seandainya dia menyertakan niat illa in qaran, seandainya jika menyertai oleh niat al-qurbah, melakukan ibadah menunaikan dam tadi itu, zabhaha, akan penyembelihannya. Jadi ketika kita menyembelih, kita berniat untuk menunaikan dam. Ketika kita mengagihkan pun juga kita berniat untuk membayar dam. Maka kedua-dua tempat itu wajib kita berniat. Fata'ammalhu, maka perhatilah ianya. Perhati di sini maksudnya ada sesuatu yang halus dan cermat yang kita kena tengok betul-betul. Jangan sampai kita terkeliru. Itu maksudnya fata'ammalhu itu. Ada sesuatu yang halus, sesuatu yang perlu dicermati baik-baik oleh kita, orang-orang yang mengaji ilmu fiqh ni. Fata'ammalhu. Masalah ini perlu diperhatikan baik-baik. Jangan sampai kita terkeliru dalam memahami ucapan daripada para ulama. Itu dia. Okey, fata'ammalhu itu istilah fata'ammalhu. Intaha, ini daripada kitab Tuhfatul Muhtaj. Kemudian ahkamut ta'jiri bin nusuki wal wasiyati bihi. Hukum mengupah
orang untuk berhaji. Pin nusuk ni, nusuk ni maksudnya haji. Dan juga umrah. Nusuk tu mencakupi haji dan juga umrah. Sebab umrah pun juga wajib seumur hidup sekali bagi yang mampu. Ahkamut ta'jiri bin nusuki, hukum hakam mengupah orang untuk bernusuk, iaitu haji dan umrah. Wal wasiyati bihi, dan hukum hakam berwasiat dengannya. Faidatun. Qala fi syarhi manasikin Nawawi. Qala fi syarhi manasikin Nawawi. Berkata Imam Ibnu Hajar Al-Haytami fi syarhi manasikin Nawawi, dalam kitab syarah manasiknya Imam Nawawi, kitab Minahul Fattah. Qauluhum, ucapan mereka para ulama, yahrumu naqlu turabil haram wa hajarihi ilal hil. Ucapan mereka para ulama, haram kita memindah tanah yang ada di tanah haram. Jadi ada tanah pasir di Mekah misalnya, kan haram dikeluarkan daripada tanah haram, tanah pasir tadi tu. Wa hajarihi, dan juga batu yang ada di tanah haram tu pun haram juga dikeluarkan ilal hil, menuju tanah yang halal. Jadi dia ambil batu daripada Mekah, nak jadi kenang-kenangan, oleh-oleh, nak jadi kenang-kenangan, misalnya bawa dekat Kelantan misalnya. Itu hukumnya haram. Itu mahalluhu maksudnya keadaan tempat yang haram tu macam mana? Syarat kondisi yang haram tu macam mana? Li ghairi tadawi. Itu adalah untuk keperluan selain perubatan. Jadi kalau ambil saja-saja tu haram. Tapi kalau misalnya untuk keperluan perubatan, dia ambil tanah di tanah haram, dia bawa balik untuk tujuan berubat misalnya, itu tak apa. Li ghairi tadawi, untuk setujuan selain perubatan. Katurabi Hamzah tulis sudah. Seperti mengambil tanah Hamzah, istilah ini istilah satu nama tanah, satu jenis tanah di tanah haram, namanya turab Hamzah. Tanah Hamzah itu keperluannya dah sudah untuk pengobatan penyakit sudah, penyakit pening. Maka itu boleh, tak ada masalah. Wa kadzalil hajati. Demikian juga karena ada keperluan. Jadi mengambil tanah itu adalah untuk keperluan. Bukan ambil saja-saja sebagai kenang-kenangan, bukan ambil saja-saja sebagai oleh-oleh, tapi karena memang ada keperluan untuk mengambil itu tanah. Kasyajari, seperti pokok. Seperti pokok. Karena ada keperluan lalu diambil, maka okey, tak ada masalah. Seperti misalnya pokok tadi tu. Pokok kan juga boleh diambil karena ada keperluan. Misalnya rumput izkhir diambil untuk bagi makan dekat ternak, dan juga untuk untuk orang mati misalnya kan. Itu ada keperluan, tak ada masalah. Intah. Jadi yang tak boleh tu kalau ambilnya saja-saja. Itu dia. Ustaz batuk, tengah batuk. Tak apa, Ustaz. Mesti orang batuk sekarang ni. Itulah. Masalah tuba, masalah bil faqih. Istajara may yahujju anil mayyiti. Istajara, masalah bil faqih, istajara, seseorang mengupah may yahujju anil mayyiti min tarikatihi. Seseorang mengupah orang yang jadi badal haji, may yahujju anil mayyit. Seseorang mengupah may yahujju, orang yang menghajikan atau badal haji, anil mayyit, dari badal haji daripada orang mati. Jadi ada seseorang diupah untuk menjalankan haji badal orang yang sudah mati. Jadi kan orang yang sudah mati kan kita boleh
dihaji badalkan. Kan yang boleh haji badal ni kan dua kumpulan. Yang pertama orang mati, yang kedua orang apa? Orang yang ma'dub. Kan itu yang kita boleh buat haji badal. Kalau seorang tu masih mampu je berjalan apa segala macam tu tak boleh. Tapi yang sudah ma'dub, yang sudah lumpuh ataupun orang tu dah mati, maka akan boleh kita buat haji badal. Akan boleh kita buat haji badal. Melainkan kalau seandainya dia mati dalam keadaan apa? Dalam keadaan ada haji yang wajib ke atas dia, maka itu bukan sekadar boleh, wajib menjalankan haji badal dia. Istajara, jadi ini cerita mengupah seseorang untuk menjadi haji badal kepada orang mati. Min tarikatihi, itu akan diambil daripada harta peninggalan si mati. Jadi kan bila orang tu mati, maka yang pertama harta itu kan akan digunakan untuk selenggara jenazah, untuk keperluan memandikannya, keperluan mengkafannya, keperluan sembahyangnya, dan keperluan penguburannya. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua bayaran hutang. Yang kedua ada bayaran hutang. Bayaran hutang dekat Allah Ta'ala seumpama dia bayar. Kalau haji itu haji, kalau seandainya itu haji wajib ya bayar haji. Ada hutang haji, ada hutang puasa, misalnya ada hutang kafarat, itu hutang kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan juga bayaran hutang kepada makhluk-makhluk Allah Ta'ala. Itu kan jadi seperti itu. Jadi sebelum haji itu sebelum harta itu diagihkan kepada waris-waris, yang pertama untuk selenggara jenazah, yang kedua untuk bayaran hutang, yang mana hutang kepada Allah lebih diutamakan sebelum hutang kepada makhluk. Fadainullah ahaqqu ayyuqda, kata Nabi kan. Maka kemudian setelah itu baru untuk bayaran wasiat sepertiga harta maksimal. Lepas selesai wasiat baru kepada ahli waris. Faraid kepada ahli waris. Jadi istajara may yahujju anil mayyit min tarikatihi. Itu diambil daripada harta peninggalan si mati. Walaisa nahwa wasiyin wala waris. Dan tidak boleh yang menjalankan untuk haji badal ni tak boleh. Ini kan karena dia istilahnya diupah, istilahnya ada upahan, orang upahan, maka karena dia orang upahan itu untuk penyelenggaraan hajinya itu pelaksanaan haji kan diambil daripada harta waris, harta peninggalan si mati. Maka si yang orang yang diupah itu tuh laisa nahwa wasiyin wala waris, tidak boleh orang yang diupah itu seumpama wasi, penerima wasiat, wala waris, dan juga seumpama ahli waris, tak boleh. Sebab ada konflik kepentingan, ada konflik kepentingan, ada konflik interest kat situ. Sebab wasi nanti akan dapat harta daripada si mati. Kemudian waris pun juga akan dapat harta daripada si mati. Kalau seandainya dia ada dapat harta daripada si mati, kemudian dia diupah dengan upah haji, artinya jadi dua kalilah dia dapat harta. Harta daripada upah haji, harta daripada bagian wasiat ataupun faraid dia. Jadi dua kali. Tak boleh. Maka laisa nahwa wasiyin, tidak harus yang jadi upahan haji itu adalah orang yang menerima wasiat harta. Jadi kalau dia dapat wasiat harta, dia tak boleh nak ambil itu upah haji. Wala waris, dan juga tidak boleh ahli waris yang mendapatkan faraid itu pun juga tidak boleh. Melainkan kalau seandainya wasi dan waris ni dia buat haji badal tu secara ikhlas, tanpa memungut sebarang upah dan bayaran daripada harta peninggalan si mati. Itu tak apa. Sebab dia tak ada kepentingan nak ambil itu upah haji, tak ada. Okey. Kalau tu tak ada masalah. Dia buat haji badal untuk bapak dia, tak ada masalah. Dia buat haji badal untuk pewasiat dia, tak ada masalah. Kalau seandainya dia tak ambil upah. Tapi kalau mengambil upah, istajara, mengupah orang untuk melaksanakan haji badal, yang mana itu dah pelaksanaan haji badal tu dananya diambil daripada harta peninggalan si mati,
Maka laisa nahwa wasiyin wala waris. Wasi dan waris tak boleh nak diupah untuk hal berkenaan ini. Fa in alimal ajir, maka jika seandainya mengetahui oleh orang yang diupah itu bahwasanya dia adalah wasi atau bahwasanya dia adalah waris yang mendapatkan harta faraid, maka dia dah tahu dah. Tapi dia tetap berkata, tak apalah, aku buat ikhlas lah. Maksudnya, maka memang dia nak ikhlas ke tak ikhlas kan bila dia tahu yang dirinya ni ada wasi, menerima harta daripada si mati, dia ni ada waris yang dapat bagian faraid, maka fala ujrata. Tak ada upah. Artinya, ikhlas tak ikhlas, dia tak berhak dengan upah itu. Itu dia. Dia tak berhak dengan upah. Sebab dia dah ada bahagian harta dia daripada peninggalan si mati. Maka fala ujrah. Tak ada upah. Hajinya, haji badalnya sah. Tak ada masalah. Cuma upahnya tak ada. Wa in jahila. Dan jika seandainya dia tak tahu. Dia tak tahu pun yang dia ini apa? Adalah wasi. Dia tak tahu pun yang dia ini adalah waris yang akan mendapatkan faraid. Dia ingat dia mahjub. Bila dia mahjub kan tak dapat faraid. Rupa-rupanya dia pun dapat juga. Dia tak tahu. Bila dia tak tahu, dia okey je. Dia tak tahu yang dia bakal dapat faraid. Bila diupah untuk apa? Untuk buat haji badal, okey je, dia terima je. Sebab dia kata aku pun tak dapat faraid juga. Akhirnya dia jahil lah. Dia tak tahu yang dia ni wasi ataupun yang dia ni waris yang dapat faraid. Maka macam mana? Berhak dapat upah tak? Lazimatil muajjir. Maka itu upah menjadi lazimat. Itu berkuat kuasa menjadi tanggungan al-muajjir. Orang yang mengupah dia. Siapa yang upah dia? Daripada waris-waris tu katakan ada waris ramai 17 orang. Yang mengupah dia ni adalah misalnya katakanlah 16 orang yang lain. Maka 16 orang yang lain itu mereka perlu bayar upah haji badalnya dia ni. Daripada harta mereka sendiri. Jadi katakanlah kos haji berapa? 30,000. 32,000. Kos haji 32,000. Kerana 16 orang yang lain daripada waris-waris ni mengarahkan dia, meminta dia, mengupah dia untuk menjadi haji badal. Okey. Dia pun sanggup. Sebab dia tahu aku ni kan mahjub juga. Tak apalah aku buat haji badal. Bolehlah dapat duit 32,000. Upah haji misalnya kan. Kos haji tu lain. Upah haji pun lain. Jadi 32,000 tak apalah. Aku dapat upah haji 32,000. Maka yang 16 orang tu misalnya 2,000, 2,000, 2,000, 2,000, 2,000. Bagi. Itu jadi tanggungan mereka. Wala yarji'u biha 'ala tarikah. Dan dia yang mengupah itu tak boleh yarji' menuntut biha dengan upah haji itu kepada harta tarikah. Kepada harta peninggalan si mati. Dia mereka kena bayar upah haji itu waris daripada duit mereka sendiri, bukan ambil daripada harta pusaka. Sebab apa? Sebab si waris dia tak tahu pun. Si waris yang apa? Yang jadi haji badal ni dia tak tahu pun yang dia akan dapatkan, yang akan dapat harta warisan juga. Tu je. Jadi dia buat saja, dia tak ada taksir daripada dia. Yang taksir tu yang mengupah tu yang taksir. Apa tak selidik dulu. Maka mereka akhirnya kena bayar daripada upah mereka sendiri. Daripada duit mereka sendiri. Karena bayar daripada duit mereka sendiri, bukan daripada harta waris peninggalan, daripada harta peninggalan. Wa fil halaini, dan dalam dua keadaan ini, keadaan ketika alimal ajir atau jahilal ajir, dalam dua keadaan ini, yaqa'ul hajju lil mayyiti, maka berlakulah haji itu bagi si mati. Artinya haji si mati itu sah. Haji badal itu sah. Wa yabra'u an hajjatil Islam, dan juga
Maka karena haji badal itu sah, maka terbebaslah si mati itu an hajjatil Islam, daripada kewajiban menjalankan haji yang wajib ke atas dia di dalam agama Islam. Tuh. Masalah istajaral wasiyyu syakhsan lil haji anil mayyiti Zaid bin Salim ijaratan zimmiyatan bi ujratin ma'lumah. Istajara, seorang wasi mengupah. Jadi wasi mengupah. Sebab kan wasi tak boleh dia jadi haji badal dengan dirinya sendiri. Maka istajaral wasi, si wasi pun mengupah. Siapa yang dia upah? Syakhsan, orang lain. Lil haji anil mayyit, untuk menjadi haji badal Zaid ibn Salim. Jadi itu nama si matinya Zaid bin Salim. Jadi kata si wasi, aku mengupah engkau wahai Muhammad untuk menjalankan haji badal kepada mayit yang bernama Zaid bin Salim. Ijaratan zimmiyatan, dengan satu ijarah zimmiyah, pengupahan yang ditanggung oleh si wasi itu. Ijaratan zimmiyah, upah zimmiyah, upah tanggungan. Artinya dia akan bayar nanti. Dengan upah, katalah 15.000, aku bayar nanti. Jadi ijaratan zimmiyah dengan upah yang ditanggung. Dia tak bayar di muka, dia bayar di belakang. Dia bayar upah tu nanti, selepas pelaksanaan haji badal. Itu namanya ijaratan zimmiyah. Dia bukan bayar di hadapan, tapi dia bayarnya nanti. Bi ujratin maklumah, dengan upahan yang sudah ditentukan. Jadi dia kata, saya upah engkau wahai Muhammad untuk menjadi haji badal kepada mayit yang bernama Zaid bin Salim dengan upah 15.000, dibayar nanti selepas pelaksanaan haji badal. Itu namanya ijaratan zimmiyah bi ujratin maklumah. Okey. Maka kemudian orang yang diupah untuk menjalankan haji badal ni pula, fastajaral ajiru akhara ay yahujja an Amr ibn Salim ghalatan. Jadi orang yang diupah tu dia upah orang pula. Fastajaral ajiru akhara. Maka kemudian orang yang diupah itu dia mengupah orang lain pula. Tak ada masalah. Dia nak upah orang lain, tak ada masalah. Fastajaral ajir, sebab dia bagi subkon lah. Dia bagi subkon lah. Dia dapat kontrak, lepas tu dia agih dekat subkon dia. Tak ada masalah. Itu okey-okey je. Fastajaral ajiru, maka dia upah oleh si pengupah. Fastajaral ajir, maka mengupah oleh si pengupah akhara, akan orang lain. Ay yahujja, bahawa orang lain itu menjadi haji badalnya Amr bin Salim ghalatan, secara tersalah. Jadi macam ni. Dia dah terima upah, dah terima akad ijarah, dah buat akad ijarah dengan wasi untuk menjalankan haji badal Zaid bin Salim. Maka dia subkon dekat orang lain, dia kata dekat katakanlah Khalid. Maka dia kata dekat Khalid, aku upah engkau wahai Khalid menjalankan haji badal untuk mayit yang bernama Amr bin Salim dengan upah sebanyak 10.000, aku bayar nanti selepas pelaksanaan haji badal. Ghalatan, kerana tersalah sebut nama. Sepatutnya dia kena sebut Zaid bin Salim, tapi dia tersalah sebut, dia sebut apa? Amr bin Salim. Ghalatan, tersalah. Jadi bukan sengaja, salah, tapi tersalah nama. Fanawal ajiru indal ihrami,
Fanawal ajiru indal ihrami, maka kemudian karena dia si Khalid tadi mendapatkan arahan untuk menjalankan haji ibadah kepada Amr bin Salim, maka si Al-Ajir pun kemudian dia meniatkan ketika dia berihram amran, bahwasanya dia menjalankan haji badal untuk si Amr al-mustajari anhu, yang dia diupah untuk menjalankan haji badal atas nama si Amr. Maka karena dia niatnya adalah untuk Amr, lam yaka'an Zaidin, maka haji badal jadi tidak berlaku, tidak menjadi kepada Zaid, sebab bukan namanya. Bal yaqa'u lil ajr, justru ianya berlaku untuk orang yang diupah menjalankan haji badal tadi. Jadi haji itu sah, tapi sahnya bukan sah untuk si Zaid, sah untuk orang yang mengupah. Orang yang diupah yaitu Khalid. Nah, itu dia. Illa in kana hunaka syakhsun ismuhu Amr bin Salim wa qasadahu al-ajiru wal halu annahu mayyitun alaihi hajjun, melainkan jika seandainya di sana pada tahun pelaksanaan haji itu ada seseorang yang memang bernama Amr bin Salim, wa qasadahul ajir, dan orang yang bernama Amr bin Salim itulah yang dimaksud oleh si orang yang diupah. Wal halu, dan keadaan Amr bin Salim itu adalah orang mati yang wajib haji. Au ma'dubun, atau orang yang lumpuh. Azina liman yahujju anhu, yang mengizinkan sesiapapun untuk menjadi haji badalnya dia. Fayaqa'ulahu, maka berlakulah itu haji kepada Amr bin Salim. Wala ujrata alaihi, dan tidak ada tanggungan upah ke atas dia, dan tak ada tanggungan upah ke atas dia. Atas dia siapa? Atas dia si Zaid bin Salim, wala ala tarikatihi, dan juga ke atas harta peninggalan Zaid bin Salim. Artinya karena dia tersalah nama tadi itu, si keluarga Zaid bin Salim, waris-warisnya Zaid bin Salim itu tak ada berkewajiban untuk mengeluarkan harta peninggalan Zaid bin Salim sebagai upah haji kepada Khalid, tak ada kewajiban. Sebab itu tersalah. Wala ujrata alaihi, dan tiada tanggungan ujrah ke atasnya dan juga ke atas harta peninggalannya. Sebab bukan Zaid bin Salim yang diniatkan, tapi Amr bin Salim. Jadi tak ada kewajiban untuk bayar upah haji kepada itu orang yang nama Khalid tadi itu. Naam. In qasadal ajirul awwalu indastijari sani an Amr ibn Salimin ay alladhi istujirat minhu, wa qasadahul ajirus sani aidan inda niyati sahha wa waqa'a li Zaidin. Naam, iya. Jika seandainya meniatkan oleh orang yang diupah pertama, jadi Muhammad tadi, jadi si Muhammad ni meniatkan indastijari sani, ketika dia mengupah orang yang kedua yaitu Khalid. Jadi ketika Muhammad mengupah Khalid untuk menjalankan haji badal kepada Amr bin Salim, ay allazi stujirtu minhu, yang aku diupah menjalankan haji badalnya. Jadi katanya pada ketika itu, wahai Khalid, aku mengupah kamu untuk menjalankan haji badal atas nama mayit Amr bin Salim, yang aku diupah untuk menjalankan haji badalnya. Dia sebut macam tu. Wa qasadahul ajirus sani aidan inda niyati, dan kemudian diniatkan juga oleh orang yang diupah kedua yaitu Khalid aidan ketika dia berniat.
Jadi ketika dia berniat haji, sahaja aku menunaikan haji badal bagi mayit yang bernama Amr bin Salim yang aku diupah untuk menjalankan haji badalnya. Dia berniat macam tu juga. Maka sah haji badal itu wa waqa' ali Zaidin, dan jadilah haji badal itu untuk si Zaid walaupun namanya tersalah. Hadza, masalah ini sama. Wa hadza, dan ini masalah kama sama hukumnya seperti launas yasmal mustajari lahu. Seperti mana kalau seandainya dia lupa nama orang yang dia diupah untuk menjalankan haji badalnya. Dia lupa nama. Panawal hajja ammanis tu'jira anhu. Maka dia pun meniatkan haji siapa nama. Maka dia meniatkan haji bagi pihak orang yang dia diupah dengannya. Jadi kalau seandainya dia lupa nama. Dia dah tahu dah nama tu sebelumnya. Tapi kemudian bila masa dia berniat, dia lupa. Akhirnya dia berniat sahaja aku berhaji. Sebagai untuk menjalankan haji badal, sahaja aku menjalankan haji badal untuk sahaja aku menjalankan haji badal untuk orang yang untuk mayit yang aku diupah dengannya. Untuk mayit yang aku diupah dengannya. Misalnya macam tu. Dia lupa nama kan. Maka yang seperti itu, okey, sah juga hajinya dan juga jadilah itu sebagai haji badal kepada orang yang dia diupah dengannya tadi. Okey. Wala yadhurul ghalatu fil ismi idza kana sama qarinatun tasrifuhu. Wala yadhurul ghalat, dan tidak memudaratkan oleh kesalahan dalam penyebutan nama. Idza kana sama, apabila di sana ada qarinah yang memalingkan daripada kesilapan nama tadi. Jadi misalnya tadi, aku mengupah engkau wahai Khalid untuk menjalankan haji badal atas nama mayit Amr bin Salim yang aku diupah dengannya untuk menjalankan haji badal. Maka itu kan ada qarinah tasrifuhu, qarinah yang memalingkannya, yaitu aku diupah. Artinya kalau seandainya yang mengupah pun bukan Amr bin Salim, tak ada masalah. Akan jatuh haji itu berlaku kepada orang yang mengupah dia. Begitu. Jangan saya nak sambung saja dia. Jadi kesilapan nama tadi itu tidak menjadi mudarat kalau seandainya ada qarinah yang memalingkan daripada kesilapan nama tadi. Kama lau qala, ini sama masalahnya lau qala, seandainya seseorang itu berkata, usalli khalfa Zaidin haza. Aku sembahyang di belakang Zaid ini. Rupa-rupanya bukan Zaid, tapi Amr. Tak apa, tak ada masalah. Silap sebut Zaid. Sebab ada qarinah haza di situ. Haza ni, ini yang ada di hadapan aku jadi imam. Rupanya bukan Zaid, rupanya Amr, tak apa, tak ada masalah. Tetap sah sembahyang jemaahnya. Niat makmumnya tetap sah. Awil ladzi fil mihrabi amran fabana. Maksudnya awil ladzi fil mihrabi fabana amran, begitu maksudnya. Ataupun orang yang ada di mihrab, sahaja aku sembahyang di belakangnya Zaid yang ada di mihrab. Rupanya fabana amran, rupanya itu adalah si Amr. Maka sah tak niatnya? Sah niatnya, tak ada masalah. Dia sah sembahyang jemaah, niat sebagai makmumnya itu sah, tak ada masalah. Walaupun tersilap sebut nama. Okey. Wahai sukulna, dan ketika mana kita kata yaqa'ul hajju li Zaidin, maka berlakulah haji badal itu adalah untuk si Zaid. Babil musamma, maka upah itu adalah bil musamma, dengan upah yang dinamakan ketika akad. Katalah misalnya upahnya 15.000, dalam akad itu dinyatakan 15.000, maka 15.000 lah bayar. In sahhatil ijarah, jika seandainya ijarahnya itu sah. Wa illa, kalau ijarahnya ada ijarah fasidah, maka pabi ujratil misli, maka dengan upah standard. Jadi kalau seandainya ijarahnya itu ijarah fasidah,
Jadi ijarah yang fasidah. Jadi walaupun dah ijarah fasidah, tapi misalnya tetap dijalankan, kan menjalankan ibadah hajinya sebagai haji badal tuh oke, sah, tak ada masalah haji badalnya. Cuma karena ijarahnya itu ijarah fasidah, maka dia tak berhak dapat musamma. Berhaknya apa? Bi ujratil misli. Dapat upah misal. Upah misal, upah standar. Dapat upah standar. Jadi katalah standarnya di sana dah 12.000, maka dia kena dapat 12.000 je, tak layak dapat 15.000. Ini kalau seandainya hajinya itu haji badal yang sah berlaku kepada si Zaid. Wahai sulam yaqa lahu, kalau seandainya tidak berlaku sebagai haji yang badal yang sah untuk Zaid. Kalau seandainya tidak berlaku sebagai haji badal yang sah untuk si Zaid. Jadi macam mana? Misalnya hajinya jadi haji yang sah untuk si orang yang diupah berkenaan. Ataupun hajinya jadi sah untuk orang mati yang lain. Itu macam mana? Wahai sulam yaqa lahu, dan ketika mana tidak berlaku haji untuk si Zaid tadi. Babi ujratil misli, maka dengan bayaran upah standar. Alal ajiril awal. Ditanggung oleh si pengupah yang pertama. Jadi kan ceritanya keluarganya Zaid, warisnya si Zaid tidak menanggung karena haji badalnya tidak sah, jatuhnya dekat dia sendiri si orang yang menjalankan, ataupun jatuhnya dekat orang lain, bukan jatuhnya dekat si Zaid, maka keluarganya si Zaid, warisnya si Zaid tidak menanggung daripada harta tarikah peninggalannya si Zaid. Maka ketika mereka jatuh, tak berlaku untuk si Zaid haji badal tadi itu, babi ujratil misli, maka si orang yang menjalankan haji tadi itu, haji badal itu berhak mendapat ujratul misli, upah standar. Alal ajiril awal, yang ditanggung oleh pengupah yang pertama. Yang ditanggung oleh pengupah yang pertama. Jadi si Muhammad kena bayar daripada duitnya Muhammad sendiri. Sebab keluarganya Zaid tak menanggung akan warisnya situ, tak menanggung akan pelaksanaan haji badal tadi. Sebab haji badalnya tak berlaku untuk Zaid. Maka yang jadi penanggung upahnya siapa? Si al-ajiril awal. Si Muhammad. Kenapa? Litagririhil ajirasani. Karena dia mengelirukan atau menipu al-ajirasani. Orang yang diupah kedua. Yaitu si Khalid. Karena dia tagrir mengelirukan orang yang diupah kedua. Sehingga akhirnya si Khalid jadi tersalah kan. Wala yalzamul wasiyya syai'un li'adami taksirih. Dan tidak lazim tidak berkuat kuasa ke atas wasi, yang mana si wasi ini kan mengupah si Muhammad dengan ijarah zimmiyah bi ujratin maklumah kan. Maka karena hajinya tidak berlaku untuk Zaid, sedangkan si wasi sudah sudah melakukan akad ijarah nama Zaid bin Salim tadi itu dah betul dah daripada si wasi. Maka si wasi tidak menanggung sebarang sesuatu apapun. Li'adami taksiri, karena dia tidak taksir sebab dia dah mengupah secara betul, namanya dah betul dah. Namanya dah betul dah, maka dia tak menanggung apa-apa. Bal tabaqal hajjatu mu'allaqatan bizimmatil ajiril awal. Bahkan kekallah haji itu, haji yang mana si wasi tadi kan dia mengupah Muhammad. Aku mengupah engkau wahai Muhammad untuk menjalankan haji badal bagi mayit yang bernama Zaid bin Salim dengan upah 15.000 aku bayar selepas pelaksanaan ibadah haji badal. Jadi akad yang tadi itu bal tabqa, kekal. Haji itu dalam
tanggungannya al-ajiril awal. Dan tanggungannya si Muhammad. Jadi nanti pada tahun hadapan dia kena buatlah itu haji badal. Dia buatlah itu haji badal. Nanti selepas dia buat, dia berhaklah akan dapat apa? Dapat upahan yang apa 15.000 tadi tuh. Itu dia. Jadi masih kekal. Jadi tahun ini gagal, tahun depan masih dalam tanggungan dia. Dia kena buat tahun depan pula. Tak dapat tahun depan, tahun depannya pula. Begitu. Fayalzamuhul ihjaju saniyatan anil mayyiti binafsihi au bighairihi. Maka lazimlah ke atas dia. Lazimlah ke atas dia, wajiblah ke atas si al-ajiril awal, Muhammad contohnya jadi. Al-ihjaju saniyatan, untuk menjalankan haji badal itu kali yang kedua. Anil mayyit, binafsihi, dirinya sendiri yang menjalankan, atau dia upah orang lain untuk menjalankannya. Tak kisah. Tapi tetap itu dalam tanggungan dia. Sehinggalah dia menjalankannya. Maka barulah dia terlepas daripada kewajiban itu. Tanggungan itu. Tidak, bis. Wahada dan ini masalah. Kama sama juga hukumnya. Macam mana? Lawakkala syaksan yastajiru hajjan an maitihi fastajarahu. Seandainya seseorang itu, katakanlah seandainya wasi tadi, mewakilkan kepada orang lain untuk menjalankan haji badal. Jadi, maaf, masalah ini kama sama hukumnya, lau wakkala, seandainya si wasi mewakilkan syaksan kepada orang lain. Jadi katakanlah si wasi mewakilkan kepada Muhammad. Apa yang dia wakilkan? Yastajiru hajan an mayyitihi fastajarahu. Jadi kata si wasi kepada Muhammad, wahai Muhammad, aku berwakil kepada engkau untuk mengupah orang menjalankan haji badal, si Amr bin Salim misalnya. Maka fastajarahu, maka si wakil tadi pun kemudian dia upah orang lain untuk menjalankan haji badalnya Amr bin Salim. Summa da'al muwakkilu, kemudian si muwakil ini, si wasi yang jadi muwakil ini, dia mendakwa fashal wakalati, mendakwa apa? Fashal wakalah, bahwasanya akad wakalah ini dah dibatal. Dah dia batal akad wakalah ini qablal istijar, sebelum si Muhammad mengupah orang lain. Jadi jangan dia wakil, dia berwakil, wahai Muhammad, aku berwakil kepada engkau untuk mengupah seseorang menjalankan haji badal Amr bin Salim. Muhammad pun cari orang. Katakanlah dia mengupahnya pada hari 9 bulan Zulqa'dah. Dia berwakil kepada Muhammad pada 9 Zulqa'dah. Kemudian Muhammad pun cari orang untuk menjalankan haji badal. Cari, jumpalah pada 17 Zulqa'dah orang yang bersedia untuk diupah menjalankan haji badal. Tiba-tiba bila dah dapat orang, summat da'al muwakkilu fashal wakalati qabla al-istijar. Si muwakil pula mendakwa yang dia dah batalkan wakalah sebelum berlakunya istijar, pengupahan orang itu. Jadi katakanlah, aku dah batal kan? Engkau cari orang buat apa? Aku dah batal kan pada 14 Zulqa'dah. Buat apa engkau masih cari orang? Wa aqama bayyinatan bidzalik, dan dia kemudian tegakkan bukti. Ni aku dah batal ni, ada perjanjian pembatalannya ni. Misalnya kan engkau pun tahu, buat apa engkau masih cari orang juga? Aqama bayyinatan bidzalik, dia datangkan bukti perjanjian, dia datangkan saksi pada ketika itu, dua orang saksi yang menyaksikan pembatalan itu wakalah kan? Maka fa'alaihi ke atasnya si muwakil, fa'alaihi yaknil muwakil,
Maaf. Fa'alaihi maka ke atasnya. Fa'alaihi maka ke atasnya. Yakni al-muwakkil. Orang yang berwakil. Orang yang berwakil. Si wasi yang berwakil tadi tu. Ke atas dia. Apa kewajipan dia? Fa'alaihi yakni al-muwakkila. Maka ke atasnya. Yakni al-muwakkila. Alamak. Mana tadi? Tu. Fa'alaihi yakni al-muwakkila ujratul misli lil haji litagririhi. Maka ke atasnya kewajiban si muwakil membayar ujratul misli, upah standard. Lil haji kepada orang yang menjalankan haji badal itu litagririhi karena pengeliruannya. Karena pengeliruan daripada si muwakil. Fa illam yukim bayyinatan, kalau seandainya dia tidak mendatangkan bukti, dia tidak mendatangkan bukti dan saksi, dia hanya mendakwa sahaja bahawa wakalah itu sudah terpasah, sudah terbatal, maka dia babil musamma, maka dia mesti bayar dengan upah yang disebut dalam akad pengupahan tadi tu. Wa yaqa'u fi surataini lil mayyiti, dan berlakulah haji badal itu bisurata ini dalam dua gambaran, yaitu sama ada dia mendatangkan bukti dan saksi ataupun dia tidak mendatangkan bukti dan saksi. Berlaku haji badal dalam dua masalah ini lil mayyiti, untuk si mati. Itu dia, untuk si mati. Jadi sah haji badalnya untuk si mati. Okey, titik. Masalah seterusnya, kama, hukumnya sama juga seperti hukumnya sama juga seperti lau ajjara akharu. Lau ajjara akhara. Kalau seandainya seorang tadi tu, seorang wasi tadi tu, akhara mengupah orang lain an haji tatawu'in an mayyitin lam yusi bihi. Mengupah seseorang lain, mengupah orang lain untuk menjalankan haji badal sunat. Kan haji badal ni, kalau seandainya haji badal tu haji wajib, mayit itu wasiat ke, tak wasiat ke, mesti kena dijalankan haji badalnya. Tapi kalau seandainya haji yang hajinya tu haji sunat, maka tak sah haji badal kalau seandainya mayit tu tak berwasiat. Jadi haji badal tu akan menjadi untuk si orang yang menjalankan haji tadi. Tidak menjadi tidak menjadi untuk si mayit. Tapi hanya akan menjadi untuk orang yang menjalankan haji tadi tu. Itu kalau seandainya haji sunat. Kama law ajjara akhar, seperti mana hukumnya, seperti mana kalau seandainya seseorang ini mengupah orang lain untuk an haji tatawu'in, untuk menjalankan haji sunat, an mayyitin lam yusibihi, bagi pihak si mati yang tidak berwasiat dengannya. Jadi kalau hajinya haji sunat, mayit itu mesti kena ada wasiat, baru kita boleh jalankan haji badalnya, dan berlakulah haji sunat, haji badal sunat tadi untuk si mati. Kalau seandainya dia tidak berwasiat, walaupun hajinya sah, tapi berlakunya bukan untuk si mati, tapi berlakunya untuk orang yang menjalankan haji sendiri. Okey. Maka fatalzamuhu, maka lazimlah ke atas orang yang mengupah tadi itu ujratul misli, upah, bagi upah standard. Bagi upah standard. Tak bagi musamma, tapi bagi upah standard. Sebab hajinya itu tidak sah kan, jadinya macam tu kan. Haji badal sunnahnya tidak sah bagi pihak si mati. Wa kama law ajjara al-ma'dhub man yahujju anhu summa hadara ma'ahu hajja fayaqa'u hajjul ajiri lahu, lakin yalzamul ma'dhubul musamma litaksirihi bihudurihi ma'al ajir. Ini sama juga hukumnya. Kalau seandainya ajjaral ma'dhubu, seorang yang lumpuh, dia mengupah
orang lain untuk jadi haji badal dia. Tiba-tiba orang yang lumpuh ini summa hadara ma'ahu wahajja. Orang yang lumpuh ini pun juga hadir. Dia boleh pergi haji, dia pun haji juga. Fayaqa'u hajjul ajiri lahu. Maka jadilah haji orang yang diupah itu lahu untuk si lumpuh. Maka jadilah haji si orang yang diupah itu tuh si lumpuh. Kenapa si orang yang diupah dia tidak taksir. Yang taksir di sini adalah si orang lumpuh tadi. Lakin yalzamul maqdub, akan tapi orang yang lumpuh tadi itu lazimlah, mestilah dia membayar al-musamma, upah yang dinamakan ketika akad tadi itu, akad pengupah haji badal dia ditaksirihi, karena dia berlaku taksir daripada pihak al-ma'dub bihudurihi ma'al ajir, dengan asbab kehadiran dia bersama orang yang diupah. Itu dia. Ini berbeza. Malau bari'ah, kalau seandainya orang yang ma'dub tadi itu, dia sembuh selepas berhajinya orang yang al-ajir, orang yang diupah. Maka karena dia sembuh, fayazamuhul hajju bi nafsih. Lazimlah dia menjalankan haji dengan dirinya sendiri. Sudah tidak lumpuh, ya wajiblah dia pergi haji. Wala ujrata lil ajir, dan orang yang diupah itu tidak berhak mendapatkan upah. Kenapa? Li adami taksiril ma'dubihi, karena ketiadaan taksir si ma'dub pada ketika itu. Karena dia boleh menjalankan haji dengan sendirinya. Orang yang boleh menjalankan haji dengan sendirinya wajib pergi haji dengan sendirinya, bukan ketaksiran si al-ma'dub pada ketika itu. Maka si orang yang diupah tidak berhak mendapat upah. Jadi seperti itu. Kemudian, wa ma law ajjaral wasiyyu hajjan an musihil mayyiti. Dan seperti juga masalah, dan kalau seandainya ada, wa ma law, dan kalau seandainya ada, ajjaral wasiyyu hajjan, seorang wasi mengupah seorang untuk menjalankan haji badal kepada musihil mayyit, menjalankan haji badal bagi pihak orang yang mewasiati kepada dia yang sudah mati. Jadi wasi mengupah orang lain untuk menjalankan haji badal bagi pihak si mati. Kemudian fa'ahrama waladul musi masalan an abihi, tapi rupa-rupanya dia dah upah, si wasi dah upah orang. Rupanya anaknya si pewasiat itu pula berihram untuk menjalankan haji badal bapak dia yang mati tadi tu. Qabla ihramil ajir, sebelum berihram orang yang diupah. Fayaqau hajjul ajiri lahu, maka jadilah haji orang yang diupah itu lahu. Untuk apa? Untuk si orang yang diupah sendiri. Jadi haji itu berlaku untuk orang yang diupah sendiri. Wala ujrata lahu, dan tiada dapat dia itu upahan. Ala ahadin, di atas tanggungan seseorang. Kenapa? Li adami taksir minhum, karena ketiadaan taksir daripada mereka. Tiada orang yang mengupah itu, si wasi tak menanggung, si anak pun juga tidak menanggung, tidak ada ketaksiran. Sebab dia dah buat haji sebelum orang yang diupah. Sepatutnya orang yang diupah itu dia kena peka lah. Oh ni dah, si anak dah buat haji, aku tak payah nak buat haji. Jangan macam tu. Tapi karena dia tidak peka, sedangkan mereka berhajinya sebelum, sedangkan dia si anak berhajinya sebelum al-ajir. Itu dia. Maka tidak berhak si ajir itu mendapatkan upah. Li adami taksir minhum, karena ketiadaan taksir daripada mereka. Wala syai'a, dan si anak pun juga tak berhak dapat upah. Kenapa? Karena si anak kan dapat warisan intinya. Maka dia tak berhak juga dapat upah. Ayatan intaha. Ini zakarajul lazalikal Qurdiyu. Imam Muhammad bin Sulaiman al-Qurdi menyebutkan kebanyakan masalah ini. Fi risalatin lahu, dalam satu risalah yang beliau tulis. Fil haji anil ghair, dalam masalah haji badal. Dia sebutkan masalah ini dalam risalah yang beliau tulis tentang haji badal. Nama kitab risalahnya Fathul Qadir biikhtisari muta'alliqati nusukil ghair. Fathul Qadir biikhtisari muta'alliqati nusukil ajir. Itu dia.
tajuk risalahnya itu beliau ambil daripada kitab Fatawa Ibni Hajar, Fatawa Kubra. Daripada kitab Fatawa Al-Fiqhiyah Al-Kubra. Mas'alatu bil faqih. Abta ba'dul muhaqqiqin. Berfatwa oleh sebahagian ulama muhakkik. Bi annal awla lil wasi. Bahwasanya yang lebih utama untuk si wasi. Al-istijara anil mayyiti dunal muja'alah. Bahwa dia melakukan akad ijarah untuk menjalankan haji badal. Jadi akadnya itu adalah al-istijar, akad mengupah, akad ijarah, akad sewa menyewa, akad mengupah, sewa menyewa, menjalankan haji badal. Dunal muja'alah, bukan dengan akad ju'alah. Ju'alah memberikan komisen, memberikan komisen kepada orang yang menjalankan haji badal. Jadi akadnya dah akad ijarah, akad sewa menyewa. Yang lebih utama adalah kepada si wasi untuk berakad dengan akad ijarah. Dunal muja'alah, bukan akad ju'alah. Kenapa? Li'annal awwala aqdun lazim la yatamakkanul ajiru min paskhihi. Karena al-awwal, yaitu akad ijarah, itu adalah akad yang lazim. Akad yang berkuat kuasa secara pasti. Aqdun lazim, akad yang berkuat kuasa secara pasti. La yatamakkanul ajiru min paskhihi. Yang mana tidak mungkin orang yang diupah itu untuk membatalkannya. Tak mungkin dia membatalkan. Tak boleh dia tiba-tiba membatalkan akad ijarah berkenaan secara sepihak. Secara unilateral tak boleh. Si al-ajir tak boleh main batal-batal gitu je. Tak boleh. Bi khilafil ju'alah. Ini berbeza dengan akad ju'alah. Ju'alah ni dia bukan akdun lazim. Hanya terpulang bila-bila si orang yang dijanjikan komisen ni nak membatalkan, ya dia boleh je batalkan. Fal amru fiha ila ra'yil muja'il. Maka itu adalah urusan dalam masalah akad ju'alah ni kembali kepada pandangan si al-muja'il. Al-muja'al. Pandangan kepada orang al-muja'il, al-muja'il, la ra'yil muja'il, kepada dua pihak yang berakad ju'alah ini. Jadi sama ada orang yang memberikan komisen itu dia batalkan, ataupun orang yang mendapat komisen itu pun juga dia batalkan, tak kisah. Terpulang pada mana-mana pihak, salah satu pihak nak batalkan, tak kisah. Ini dalam ju'alah. Hanya kedua-dua pihak ada haknya masing-masing untuk membatalkan. Kalau ijarah, si ajir tak berhak nak membatalkan. Maka lebih utama kalau seandainya upah haji badalnya dalam bentuk akad ijarah. Fakat yakhtaru tarka ba'da luzumil akli. Maka boleh jadi si orang yang menerima upah komisen tadi itu untuk menjalankan haji badal tadi itu, dia akan memilih untuk membatalkan, meninggalkan, tak nak buatlah selepas ba'da luzumil akli, selepas berkuat kuasanya akad. Habis masalah itu. Jadi yang lebih utama supaya lebih ada kepastian pelaksanaan haji badal tadi itu adalah dengan cara akad ijarah, sehingga si pihak yang menerima upah atau komisen ini dia tidak semena-mena untuk membatalkan padahal akad sudah berkuat kuasa. Titik. Wa abta Abu Makhramah, dan Imam Abu Makhramah memfatwakan bi adami qabuli qaulil muja'ili hajajtu illa bibayyinatin. Dan Imam Abu Makhramah memfatwakan tidak diterima ucapan dakwaan si muja'il, si pihak orang yang menerima upah komisen. Hajajtu, aku dah menunaikan haji badal ini. Dia dakwa semata-mata, dia kata lagu tu tak berhak lagi dia dapat upah. Tak diterima. Illa bibayyinatin, melainkan dengan bukti. Dia mendatangkan bukti bahwasanya dia dah betul-betul buat haji badal untuk pihak yang dihaji badalkannya.
Illa yastahiqu al-ju'la illa bitamamil amal. Karena dia tidak berhak mendapatkan upah komisen dari itu, melainkan dengan sempurna dia buat amal haji badal tadi tu. Sempurna buat kerja haji badal tadi tu. Wala tasbutu da'wahu tamama illa bil bayyinati. Dan tidak sabit dakwaan bahawa haji badal itu dah sempurna dia buat, melainkan dengan dia mendatangkan bukti. Mana bukti saksi yang menyatakan bahwasanya engkau dah menjalankan haji badal itu dengan betul dan sempurna. Baru bila dia dapat datangkan bukti saksi, baru dia dapat berhak dapat upah. Nah itu kalau seandainya dengan akad jualah. Mesti kena ada bukti saksi untuk untuk dia yakinkan orang yang memberinya upah komisen tadi itu supaya boleh diberikan upah. Kalau tak ada bukti, tak ada saksi, tak berhak dia dapat upah. Tak akan diterima dakwaannya. Bila tak diterima dakwaannya, tak berhak dapat upah. Wa yuqbalu, sementara al-ajir pula, orang yang disewa pula macam mana? Wa yuqbalu qaulul ajir, dan diterima ucapan dakwaan orang yang disewa itu dengan dia kata hajat tu aku dah menjalankan haji badal. Biyaminihi, dengan sumpah sahaja. Jadi bila dia bersumpah demi Allah, wallahi billahi tallahi aku dah menjalankan haji badal bagi pihak fulan. Maka diterima ucapan dia itu, dapat upah, berhak dia dapat upah. Dengan sekadar dia sumpah, tak perlu bukti saksi pun tak ada masalah. Wa amma ziarah tu, adapun ziarah. Ziarah macam kita ziarah ke makam Nabi misalnya. Ziarah macam mana? Fa'amaluha mahsusatun, maka amal kerja-kerja ziarah ni kan mahsusah, kerja yang nampak. Yang namanya ziarah, misalnya ziarah ke makam Nabi kan kita nampak dia masuk Raudah, dia masuk Masjidil Nabawi, dia masuk Raudah, dia menghadap Hujrah Asy-Syarifah, kan kita nampak. A'maluha mahsusah. Amalnya itu dah mahsusah, boleh terlihat, boleh nampak. Haji tak, haji kan tak nampak. Ada yang nampak dan tak. Nampaklah tawaf ifadah tu nampak, wukuf padang Arafah tu nampak. Mabit di Mina, mabit di Musdalifah nampak, melontar jemaah tu nampak. Tapi niat haji tak nampak. Sebab niat tu dalam hati. Jadi ada amalan-amalan haji yang kita tak nampak. Maka bila tak nampak, dia perlu bawa bukti dan maka cukup dengan ucapan sumpahnya saja. Cukup dengan ucapan sumpahnya saja. Sebab ada benda yang nampak dalam aktiviti haji, ada benda yang tak nampak. Benda yang tak nampak seperti niat misalnya, itu tak nampak. Maka cukup dengan sumpah sahaja. Itu bagi pihak al-ajir, orang yang disewa. Orang yang disewa. Sebab dia tidak ada kebebasan untuk membatalkan secara sepihak. Tapi untuk orang yang jualah, yang dengan akadnya akad jualah, maka dia kena ada bukti dan saksi. Sebab dia tak berhak dapatkan upah kalau tidak sempurna amalan. Maka bila tidak sempurna amalan tadi, dia kena datangkan bukti mana kesempurnaan amalan dia. Dia kena datangkan bukti dan saksi. Okey. Tapi kalau ziarah, yang namanya ziarah, misalnya ziarah ke Madinah, ziarah ke makam Nabi, itu kan, dia perlu masuk Madinah, dia perlu masuk Raudah, dia perlu masuk menghadap Hujratus Syarifah, itu amaluha mahsusah. Amalnya itu boleh dilihat. Dia tak perlu dengan niat, ziarah kan tak payah niat. Fala yuqbalu qaulul ajir, maka tidak diterimalah perkataan orang yang diupah, walal muja'il, dan juga perkataan orang yang diberi komisen. Bal la budda minal bayyinah, bahkan mesti dengan datangkan bukti dan saksi mana yang dia tu dah betul-betul ziarah ke makam Nabi. Walau ju'ila, dan jika seandainya orang yang diberi komisen itu dia diberikan komisen atas menjalankan alan nusukain, menjalankan dua ibadah, iaitu ibadah haji dan umrah. Kemudian dan juga ziarah. Jadi 3 yang perlu dia jalankan baru dapat komisen: haji badal, umrah badal, dan juga ziarah. Fatarakaha, lalu dia pun tinggalkan. Jadi daripada 3 yang perlu dia buat tadi, dia tinggalkan. Walau bi'uzrin, sekalipun dengan asbab keuzuran, akhirnya dia tak buat ziarah misalnya. In hatta kistuha bi'tibaril masafah, maka akan berkuranglah bahagian dia
dengan mengambil kira jarak tempuh wal amal dan juga pekerjaan. Wa yakhtalifu bi ikhtilafil amakin, dan berbeza-beza upah itu dengan berbeza-beza tempat. Berbeza-beza kadar pengurangan itu dengan kadar perbezaan tempat-tempat. Semakin jauh daripada Mekah, Madinah, semakin jauh daripada Mekah dan Madinah, maka tentu kadar pengurangannya akan semakin berbeza, kan begitu. Jadi seperti itu. Jadi linahwi syihri, babin nisbati linahwi syihri. Nah, ini contoh beliau. Maka dengan mengambil kira seperti itu, kalau dikirakan, kalau yang semua dia batalkan ketika dia disihir, maka akan berkuranglah bahagiannya itu sepertiga daripada upah dia. Wa Hadramaut, kalau dia batalkannya di Hadramaut, daripada perjalanannya daripada Hadramaut akan berkuranglah seperempat. Jadi sebab apa? Sebab dia ada perbezaan jarak tempuh, dan pekerjaan-pekerjaan yang dibutuhkan semua kena diambil kira. Jadi yang mana dia tak buat, dia tak dapat upah. Yang mana dia buat, dapatlah dia upah. Jadi seperti itu. Jadi katakanlah untuk dia buat haji, umrah dan ziarah tu upahnya adalah katakanlah 15.000. Ternyata yang dia buat hanya haji dan umrah, ziarahnya tak dan. Dia tak pergi ke Madinah, dia sakit pada ketika itu. Maka yang dia berhak dapat komisen tadi itu hanya untuk haji dan umrah. Yang ziarah dia tak berhak dapat komisen, sebab ziarah dia tak dapat buat. Mas'alatu bil faqih la yajuzul istinabatu li itmami arkanil haji, ini insyaallah pada perjumpaan yang akan datang. Hadza billahi taufik. Masanya dah habis, saya mau kembalikan kepada Ustaz Wasmadi. Wallahu a'lam.